Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Puan Yang di-Pertua. Puan Yang di-Pertua, pembahasan ini amat penting kerana ia melibatkan pindaan perlembagaan persekutuan mengenai kewarganegaraan. Sesungguhnya kewarganegaraan ini adalah anugerah tertinggi bagi seseorang individu oleh negara. Sebab itu prosesnya perlu cermat dan teliti. Antara tujuan yang diwujudkan peruntukan kewarganegaraan ialah memelihara keselamatan dan kedaulatan negara, melindungi hak individu dan akses kepada perkhidmatan, memelihara identiti bangsa, budaya dan negara, mengelakkan ketiadaan negara stateless, terusnya semangat cintakan tanah air. Puan Yang di-Pertua, RUU Perlembagaan Pindaan 2024 yang dibentangkan oleh Yang Berhormat Menteri KDN mengandungi 12 pasal. Di sini saya hanya akan menyentuh beberapa pasal yang penting dalam masa yang terhad ini. Pertamanya, meminda perkara 15.1 yang mewajibkan syarat tambahan bahawa pemohon mempunyai pengetahuan yang mencukupi dalam bahasa Melayu. Mencukupi di sini sedikit sebanyak adalah objek very subjektif dan perlu diperjelaskan. Pindaan ini penting bagi memastikan individu yang dianugerahkan kewarganegaraan Malaysia mempunyai asas bahasa Melayu yang merupakan salah satu identiti Malaysia, lambang jati diri masyarakat Malaysia dan satu alat perpaduan selaras dengan kedudukan dan taraf bahasa Melayu yang telah termaktub di bawah perkara 152 Perlembagaan Persekutuan. Kubang Pasu menyokong. Seterusnya, meminda pasal 15-2, 19-1, 23-1 dan 26A dan seksyen 9 bahagian 3 jadual kedua, yang mana umur bagi tujuan perolehan dan penamatan kewarganegaraan diturunkan daripada 21 tahun kepada 18 tahun. Seterusnya, memasukkan peruntukan baharu perkara 18-1A, iaitu mana-mana orang di bawah umur 18 tahun memperolehi kewarganegaraan melalui pendaftaran untuk mengangkat sumpah selepas mencapai umur 18 tahun dan perlu mengangkat sumpah dalam masa tempoh 48 bulan. Jika tidak, dia akan terhenti menjadi warga negara. Seterusnya, Puan Yang di-Pertua, Kerajaan Persekutuan boleh melalui perintah meluncurkan kewarganegaraan mana-mana perempuan yang menjadi warga negara melalui pendaftaran di bawah pasal 1 perkara 15 jika berpuas hati bahawa perkahwinan yang disebabkan olehnya perempuan itu didaftarkan telah dibubarkan melainkan disebabkan kematian dalam tempoh 2 tahun mulai dari tarikh pemerolehan kewarganegaraan melalui pendaftaran. Ini dibuat bagi mengelakkan masalah kewujudan marriage of convenience dengan izin untuk mendapat kewarganegaraan. Seterusnya, bahagian 2 jadual kedua meminda perenggan 9 seksyen 1 menamatkan pemberian kewarganegaraan secara kuat kuasa undang-undang kepada anak permastahpatin tetap, bermakna seorang kanak-kanak yang lahir di persekutuan dan sekurang-kurangnya seorang daripada ibu bapaknya pada masa kelahiran itu bermastautin serta tetap di persekutuan tidak lagi layak untuk mendapat kewarganegaraan secara kuat kuasa undang-undang. Ini satu pindaan yang cukup baik. Seterusnya, ini penting dan diperjuangkan oleh sebelah sana dan sebelah sini. Meminda bahagian 1 jadual Perlembagaan Persekutuan untuk memperuntukkan hak yang sama kepada kanak-kanak yang lahir di luar persekutuan yang ibunya pada masa kelahiran itu seorang warga negara untuk memperoleh kewarganegaraan melalui kuat kuasa undang-undang. Sebelum pindaan ini, kanak-kanak yang lahir di luar persekutuan hanya boleh memperoleh kewarganegaraan melalui kuat kuasa undang-undang jika bapaknya sahaja pada masa kelahiran seorang warga negara. Puan Yang Pertua, dalam perbahasan pindaan perlembagaan mengenai kewarganegaraan ini, saya ingin menyentuh beberapa perkara. Kalau ada masa, satu perkara saja. Tak ada masa, satu perkara saja, yang berhubung kait dengan subjek ini. Antaranya, pertama, kad pengenalan palsu ataupun fake IC. Soalan saya kepada Menteri KDN, berapakah anggaran jumlah kad pengenalan palsu yang berlegar ketika ini berdasarkan pada tangkapan yang dibuat terhadap kad pengenalan palsu isu ini memang serius dan merupakan masalah yang besar kepada negara. Sila gulung. Sikit saja, ya? Gulung. Nak gulung ni. Pada yang dilaporkan oleh Star, 19 Julai 2024, seorang lelaki warga Indonesia mempunyai kad pengenalan palsu di penjara 20 tahun dan telah diperhatikan dalam masa 5 tahun 477 kes, iaitu daripada tahun 2019. Kes kad pengenalan palsu ini telah dijumpai. Ini dilakukan oleh ejen-ejen yang bergerak secara mudah alih di Lembah Kelang. Saya percaya angka ini hanyalah the tip of the iceberg. Sesungguhnya angka sebenar lebih besar daripada itu. Persoalannya, apakah tindakan yang diambil oleh kerajaan KDN dalam isu ini, dan dengan itu Kubang Pasu mencadangkan seperti berikut. Semua rakyat Malaysia mendaftar semula dan diberikan digital IC. Aplikasi biometrik mampu mengesan seterusnya maklumat dihantar terus kepada JPN. Kita boleh belajar dari sebuah negara Jerman bagi melaksanakan projek ini. Mereka yang memiliki kad pengenalan biru boleh dianggap sebagai warga negara. Sesungguh pun ianya adalah palsu. Puan Yang Pertua, ini gulung betul. Masa sudah tamat. Tadi tak apa nak betul. Puan Yang Pertua, pindahan ini tepat pada masa dan mengikut kehendak semasa. Tahniah kepada Menteri KDN. Maka dengan itu Kubang Pasu menyokong semua pindahan ini. Sekian, wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.